Menjelang Sukan Olimpik Paris 2024, Kementerian Belia dan Sukan KBS beri jaminan keselamatan kontinjen negara ke temasya terbesar dunia itu sentiasa menjadi keutamaan. KBS sentiasa berhubung dengan Majlis Olimpik Malaysia MOM bagi mendapatkan perkembangan situasi semasa di sana. Menteri Belia dan Sukan Hannah Yeo memaklumkan semua pihak termasuk atlet dan pegawai telah mendapat taklimat keselamatan. Kita akan sentiasa mendapat maklumat daripada Majlis Olimpik Malaysia kerana mereka ada dapatkan informasi daripada IOC. Tapi setakat ini memang kita difahamkan semua telah diberikan taklimat. Chef Kim Mi-shon kita dan Deputy Chef Kim Mi-shon, Nicole David juga, mereka telah pergi untuk mengikuti taklimat di Paris dan saya percaya kalau semua berjalan lancar, okey. Beliau berkata demikian selepas majlis ramah mesra bersama peserta projek Reben Kuning 2024 di Penjara Wanita Kajang. Perancis dilapor dilanda pergolakan politik 3 minggu sebelum menjadi tuan rumah Sukan Olimpik menjadikannya sukar untuk mengetahui siapa yang akan berada di posisi penting kerajaan apabila temasya itu dibuka pada 26 Julai ini.